So the idea of it is more like showcasing how creative it can be. So it's not like an international operation. We want to have a customer experience when it comes to our operation. It's more about the level of trust. So I know that whenever I use the phone, delay 1 jam. Belum lagi, kena saing. Kena ikut grup. Xun, 马上到 C21 登机口，谢谢。Ini foreign ni, kita punya belasannya je. Ni cuma untuk yang bangsa-bangsa yang dia tanah bahasa asing. Yes, mayang lu. Yang foreign ni lah, foreign ni. Dia bingung juga, tak biasa. Dia pakai mana, bida dia. Dan balai ketibaan, sila pegang susur tangan. Semoga anda gembira semasa di Malaysia. Ada flash lah. AL International Airport. We are departing for gate B1 and H. Mas atau semua kapal? Open. Singapore.
okay, bos ni. Bos ni, saya pegang. Tak payah, nak pegang pramugari tu. Bang. Balik lah, balik. Makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wow. Allahu Akbar.
kau sana lepas subuh. Okay. Subuh. Hari pertama. Madinah. Madinah pun awal. Salam Rasulullah. Ingat sampai bila-bila. Tak, memang macam ini ya kan? Alhamdulillah dapat ziarah makam Rasulullah pagi ini. Satu yang di luar dugaan, mula-mula tak dapat tempat solat, akhirnya kita kejar dapat tempat dan akhirnya kita jumpa Rasulullah. Ini masyarakat. Ingat, kita berazam untuk datang ke sini lagi tahun depan. Amin. Setiap tahun. Dulu sini ada orang banyak meniaga tau. Oh si. Jom kita pergi oh sedekah harapan. Sedekah pula. Oh. Ha? Sedekah sedekah. Itulah. Oh, later abang. Ha? Later. Sana tanya. Mana abang? Tak hari ni hari ni kita jalan-jalan cari ayam. Ayam panggang. Hari ni kita jalan waktu siang. Jalan kaki je. Ini mana nampak bang? Alhamdulillah. Ini masjid. Subuh. Kena duduk dua. Kereta polis. Polis session. Mana? Nak ambil gambar apa? Live? Live bengkok aku kena bayar kan? Siapa ambil gambar aku pula? Assalamualaikum. Thank you.
mana? Ini apa Ustaz? Government. Ustaz pentadbiran. Oh. Madinah Make Gift Shop.
Allahu Akbar.
kan. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Thank you.
Perkuburan Bakit. Cair dari sana. Cair dari sana. Cuba lihat jangka. Hei, tukang pegang bendera pun. Oi. Oh, lak. Lak. No, thank you. No, thank you. Sorry. No, thank you.